Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi yang belum subscribe, saya Hashim. Bagi yang dah subscribe, terima kasih. Sahabat semua, apa kabar? Semoga sehat selalu dan dimurahkan rezeki. Hari ini saya nak share mengenai satu tempat yang dilarang oleh Rasulullah SAW untuk masuk. Kita cakap mengenai Arab Saudi, bukan kita tidak suka kepada Arab Saudi, tetapi kita sayang kepada Arab Saudi. Kita tidak mahu ada unsur-unsur yang menyimpang dari ajaran Islam. Tapi apa yang pelik sekarang ni adalah kawasan itu diletakkan patung yang besar berwarna biru. Sebelum kita bahas, kita cerita dulu mengenai kota Al-Ula atau bandar kaum Samud. Kota Al-Ula ataupun kota kuno ini jaraknya dengan Madinah lebih kurang 350 km. Kedudukannya di antara Madinah dan Syam, dan lebih terperinci lagi kawasan itu dipanggil sebagai Al-Hijr, maksud batu-batuan, disebabkan kawasan itu dikelilingi oleh batu-batu, dan itulah rumah mereka, iaitu kaum Samud dahulu. Sekarang menjadi persoalan, kenapa Rasulullah melarang untuk melalui jalan itu dan melarang untuk tinggal di kawasan itu? Dan jika nak melalui kawasan itu, Rasulullah suruh orang yang melalui jalan itu menangis disebabkan kawasan itu adalah tempat kemurkaan Allah dan jatuhnya azab Allah kepada kaum Samud yang berlaku di zaman Nabi Saleh alaihissalam. Sewaktu perang Tabuk dengan 30.000 sahabat yang dipimpin oleh Rasulullah, ketika itu para sahabat lapar dan dahaga, dan sebahagian daripada sahabat Rasulullah telah pun memasak dan mengambil air di kawasan Al-Ula, iaitu di kawasan yang dilaknat itu, ataupun lebih mudah nak ingat adalah kawasan kaum Samud. Setelah Rasulullah tahu bahawa sahabat mengambil air daripada kawasan itu, dan Rasulullah menyuruh untuk buang air tersebut dan makanan yang dah dimasak itu diberi kepada unta. Sebagaimana sabda Nabi SAW, jangan masuk ke tempat orang-orang yang diazab kecuali kalian menangis. Kalau tidak menangis, jangan masuk ke tempat mereka agar musibah mereka tidak menimpa kalian. Hadis riwayat Bukhari. Kaum Samud kuat sebab mereka boleh pahat batu yang besar menjadi rumah mereka dengan ukiran yang cantik. Mereka juga berbangga dengan bangsa mereka. Dan ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengajak agar kaum Samud menyembah Allah Subhanahu Wa Taala, mereka menolak dan memperlekehkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebagaimana yang diceritakan dalam Al-Quran. Allah berfirman, mereka menjawab dengan berkata, "Wahai Saleh, sesungguhnya engkau sebelum ini adalah orang yang diharap dalam kalangan kami untuk memimpin kami. Patutkah engkau melarang kami daripada menyembah apa yang disembah oleh datuk nenek kami? Dan ketahuilah sesungguhnya kami berada dalam keadaan ragu-ragu yang merusingkan tentang apa yang engkau serukan kami kepadanya." Sahabat semua, kaum Samud ini takabur, tidak menerima sebarang apa yang dibawa oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan mereka juga membunuh unta yang menjadi mukjizat Nabi Saleh. Kenapa mukjizat? Sebab Allah ciptakan unta itu tanpa dilahirkan, kun fayakun. Jadi maka jadilah unta ini datang daripada Bukit Al-Ula, dan Allah mengazab mereka dengan satu teriakan yang kuat dan gempa sehingga mereka mati di tempat tinggal mereka. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, ini adalah seekor unta betina dari Allah sebagai keterangan bagi kamu, membuktikan kebenaranku. Oleh itu, biarkanlah unta ini mencari makan di bumi Allah, dan janganlah kamu menyentuhnya dengan sesuatu yang menyakitkannya. Kalau kamu menyentuhnya, maka kamu akan ditimpa azab siksa yang tidak terperi sakitnya. Sahabat semua, antara azab yang ditimpakan kepada kaum Samud adalah mereka dibinasakan oleh gempa bumi, lalu menjadikan mayat-mayat yang tersungkur di tempat tinggal mereka masing-masing. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, dan orang-orang zalim itu dibinasakan oleh satu letusan suara yang menggempakan bumi, lalu menjadikan mereka mayat-mayat yang tersungkur di tempat tinggal masing-masing. Kiranya mereka mati itu di tempat mereka yang berada sekarang, kawasan mereka tinggal sekarang itu, yaitu di Bukit Al-Ula, itu di Al-Hijr. Kiranya mayat-mayat mereka bergelimpangan di kawasan tempat mereka meninggal. Subhanallah. Jika kita melalui tempat itu, bermakna kita telah pun melalui kawasan-kawasan mereka. Sahabat semua, setiap kejadian pasti suatu tempat itu ada kesannya. Lebih-lebih lagi, ia adalah kesan daripada kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita balik kembali kepada patung yang berwarna biru itu. Sebenarnya patung biru yang menggambarkan seorang wanita sedang duduk bertapa di tengah-tengah padang pasir itu sebenarnya adalah sebahagian daripada pameran seni kontemporari Desert X yang diadakan di lembah Al-Ula. Kiranya Arab Saudi membenarkanlah adanya pameran di kawasan tersebut, kawasan larangan, kawasan yang diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kawasan yang bergelimpangannya mayat-mayat kaum Samud. Dan menurut laporan Emirates Women, acara itu berlangsung pada Mac tahun 2020 dan disertai oleh artis daripada pelbagai latar belakang, dan patung berwarna biru itu dihasilkan oleh artis daripada Amerika yang bernama Alita. Beliau juga menamakan karya patung berwarna biru itu dengan nama An-Najm, dengan nama Najmah yang bermaksud bintang dalam bahasa Arab, dengan frasa dia meletakkan 1000 matahari di atas lapisan tandus angkasa. Selain patung warna biru itu juga yang dibina oleh Lita, itu ada juga beberapa pameran acara lain yang dipaparkan di sana pada masa itu.
Jadi sahabat semua, mari sama-sama kita beringat, setiap satu kejadian pada satu tempat tu ada kesan, ada azab dan siksanya. Jadi jika Nabi SAW melarang, maka kita pun ikutlah. Janganlah pergi ke kawasan itu, kawasan yang diazab dan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa untuk subscribe dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.